Aduh, tak rata tertebal. Saya tak perlu risau sebab saya ada okay, macam tak rata. Saya tak perlu risau sebab saya boleh gunakan myself pro FD sebagai concealer. Lepang macam tak payah nak terang sangat kan. So saya nak ratakan, tak bagi nampak macam comot, saya guna Masa Pro FD sebagai concealer. Rata.